standby sini ya, standby ya, standby. Apa ya? Bukan senang nak jumpa ni jalan tim. Okay, standby, standby, standby dah, cepat dah, standby. Lalu je ambil. Tepi, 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 tepi. Hi guys, welcome to the vlog. Sini, dah cakap dah ni? Dah cakap apa lagi? Hari ni kita dekat pesta air. Jom, kita tengok ada apa. Woo! Seronoknya. Okay, welcome back to Zuan Hadi Family Channel. Hari ni nak jalan. Mau jalan? Kita dekat program community, Carnival Community Putrajaya. So kita nak pergi ke Milo pesta air. Jom, let's go. Kenny main dance. Alright. Siapa ada ke peserta-pesertanya di Kenny main dance? Jadi teruskan bersama dengan kami di Wow pada pagi ini di Putu. Langkah 2, pemeriksaan, tanggal, dan
Siapa berani komen kat bawah? Komen kat bawah kau tengok. Senyum kat senyum. Eh, aku risau. Gila guys, gila. Ni nama dia Johnny Depp. Tak nak pegang, tak nak pegang. Okey, jangan lupa like, share, subscribe eh. Ciao. Tuan-tuan, dah kosong, dah kosong. Tak nak. Tak nak, saya lari. Daripada Izzat Azim, jumpa lagi. Jangan lupa like, share, subscribe. Bye.